Baik sahabat, ini bagi sesi terakhir dari ahli sufi, yaitu yang berjudul Akhir Hayat. Silakan Ustaz. Ya, jadi ini syarahan yang keempat yang akhir pada hari ini tentang akhir hayat. Jadi kalau kita lihat manusia ini ada empat ya, hati, roh, nyawa, jasad. Jadi kalau kita lihat di sini, kita lihat hati, roh, jasad dan nyawa. Nampak ya? Nampak. Nampak Ustaz. Nampak ya? Ya. Jadi ini empat. Jadi empat elemen dalam manusia, hati, roh, jasad dan nyawa. Jadi keadaan manusia, kita tengok keadaan manusia semasa dia jaga. Dan tempat roh itu dekat dengan jantung dekat sini. Dekat dengan jantung. Dekat belakangnya. Jantung. Itu gambarnya. Nampak tak gambarnya? Ya. Tempat roh. Dan roh ni kecil saja roh. Sangat kecil. Tempatnya dekat dengan jantung, kecil. Tapi dia boleh mengembang. Kan? Jadi di waktu pagi kita bangun tidur, roh ini akan mengembang seluruh jasad kita. Jadi dengan roh ini ada tenaga. Bila dia berkembang, tenaga itu berkembang, kita lihat sesudah roh dan minda bersatu. Bila roh ini berkembang dan dia bersatu dengan hati kita atau minda kita menjadi jiwa, mereka menguruskan hidup kita. Tengok ni ya. Tengok hati dan roh bersatu. Lihat, hati dan roh bersatu menjadi jiwa. Maka kita boleh uruskan hidup kita. Jadi di waktu kita nak tidur, hati ni akan turun ke bawah. Dan dia bercantum dengan roh menjadi jiwa dan Allah pegang jiwa kita. Siang hari roh akan berkembang naik seluruh badan kita dan mengembang dan bersatu dengan hati menjadi jiwa dan kita dapat mengurus hidup kita. Di sini Allah memegang jiwa orang yang ketika matinya dan memegang jiwa orang yang sebelum matinya di waktu tidurnya. Dan bagi orang yang mati, Allah akan tahan jiwanya. Bagi yang tidak mati, Allah akan melepaskan. Kadang-kali bila roh kita berkembang di waktu pagi atau bila roh kita berkembang, tapi tidak dapat bersatu dengan hati kita, maka kita tak boleh bergerak seperti ditekan. Kerana bila roh kita bersatu dengan hati kita, baru kita boleh menguruskan hidup kita. Bila roh kita naik berkembang tapi tidak bersatu dengan hati kita, maka kita tidak boleh beroperasi. Seperti pesawat tanpa pilot. Ini pilot, ini pesawat. Kalau pesawat enggak ada pilot, enggak boleh. Jadi kita punya diri ini mesti, roh kita berkembang dan bersatu dengan hati, baru bisa kita menguruskan. Kalau dia tak dapat bersatu, itu yang kita tak boleh bergerak, macam ditekan. Ya. Itu dia panggil sleep paralysis. Semasa tidur, Allah memegang dua orang yang tidur. Kan? Dan kita tengok masa tidur tu, roh mengecil balik. Masa jaga, roh mengembang seluruh badan kita, jasad kita. Dengan roh tu ada tenaga. Jadi bila roh berkembang, kita dapat bergerak dan hati kita menjadi supervisor, macam pengarah. Bergerak. Kalau roh tak dapat bercantum dengan pengarah ini, kita jam, tak boleh bergerak. Dan waktu tidur kita, maka kita punya tenaga menurun balik kepada roh kecil ini. Menjadi kecil semula. Dan
kita punya hati pun turun. Sebab bila kita tidur, kepala kita turun. Tak ada orang tidur, kepala dia ternaik. Tak pernah. Tak ada orang tidur, kepala dia ternaik. Semua terturun. Kerana hati turun ke dada. Hati turun ke dada. Itu yang kita rasa ngantuk terus. Bila Allah pegang, tidurlah kita. Itu yang Allah berfirman. Allah memegang jiwa orang yang belum mati di waktu tidurnya. Kan? Jadi tu turun, dia pegang. Jadi jiwa kita pun turun. Jiwa kita, hati kita pun turun. Hati kita pun turun, bersatu dengan roh menjadi jiwa. Di sini yang Allah berfirman, aku pegang jiwa orang yang telah, yang waktu tidurnya. Allah memegang jiwa orang yang belum mati di waktu tidurnya. Itu dia. Allah pegang. Kerana apa? Allah pegang hati ini. Kerana hati ini tidak pernah tidur. Selagi hati ini tidak pernah tidur, kalau Allah tidak pegang, maka orang itu tidak akan tidur. Seumur hidup dia tidak akan tidur. Kerana hati ini tak pernah tidur. Jadi hati ini yang Allah pegang supaya dapat tidur. Jadi kalau kita tengok di sini, bila hati itu turun, bercantum dengan roh menjadi jiwa, maka Allah pegang. Turun, bercantum dengan roh menjadi jiwa, Allah pegang. Terpaksa tertidur. Kita boleh tengok ni satu video di mana kita boleh tunjukkan ini berlaku. Tengok perempuan ini. Tengok kepala dia. Hati itu turun. Turun. Buk. Okay. Jadi, bila kita tidur, yang membuat kita tidak mati kerana gelombang nyawa itu. Gelombang nyawa yang ada pada diri kita itu gelombang yang buat kita punya darah semua berjalan walaupun kita tidur. Walaupun roh dan hati kita, jiwa kita dipegang oleh Allah, tapi pengurusan diri kita itu masih berjalan kalau ada nyawa. Kalau tak ada nyawa, so habislah. Semasa sekarang, jadi kita fahamkan bila kita bangun, roh yang kecil tu, yang dekat dengan hati kita tu berkembang seluruh anggota dan bercantum dengan hati kita dan mengurus hidup kita. Bila kita tidur, kita roh tu mengecil balik, menjadi kecil balik, dan jiwa, hati kita akan turun, bercantum dengan roh kita menjadi jiwa. Allah pegang dan kita tertidur. Itu tidur dan jaga. Kadang-kali bila roh tu berkembang, nak bersatu dengan hati, dihalang oleh syaitan ke apa kan, itu yang kita tak boleh bergerak, yang dikatakan kita tertekan. Itu masa tidur dan jaga. Semasa sakaratul maut. Bila kita masa sakaratul maut, yang pertama-tama keluar adalah roh. Yang keluar pertama-tama roh. Jadi kita ada 4 tadi, hati, jasad, nyawa, roh keluar dulu. Dan kita tengok roh ni keluar daripada hulu hati, kan? Hulu hati naik tu sampai ke kerongkong. Belakang dia masuk mencelah sini. Sini ada saluran, di antara mata ni ada saluran masuk ke otak. Dan dia terkeluar dalam mata ketiga. Ini tingkap ni dipanggil mata ketiga atau third eye. Keluar dari sini. Inilah roh kita yang kecil ini. Kita tengok ilustrasi. Maka alangkah eloknya kalau semasa roh seorang tu dari kamu yang hampir mati sampai ke kerongkong. Itu Allah berfirman, dia pegang orang punya jiwa semasa tidurnya. Bila sampai masa orang tu akan mati, dia lepaskan rohnya ke kerongkong orang ini. Kerongkong orang ini. Dari kerongkong itu, maka roh itu akan
naik ke atas sampai ke mata. Sampai ke mata. Itu pasal Rasulullah berkata, sesungguhnya apabila roh dikeluarkan, mata mengikut dia. Jadi bila mata ni masuk di saluran ni, ada saluran yang masuk ke dalam otak ni, mata ni mengikut dan mata itu terbalik. Jadi orang yang mati itu selalu mata putih tinggal. Dia tengok mata putih dia tinggal. Naik, masuk dalam saluran tu, naik, saluran di antara mata tu. Lepas itu tinggal mata putih. Mereka takut hari padanya berbalik pandangan. Mana bila roh tu naik, masuk ke lorong di antara kita punya mata ni ada lorong, masuk ke otak, mata itu mengikut, mata hitam mengikut, terbalik menjadi mata putih. Mata hitam menjadi mata putih. Jadi kita tengok di sini, ni mata hitam, bila roh sudah masuk, mata tu terikut dia jadi putih. Kan? Dan kita tengok ni, mata putih ni, kita tengok. Jadi kita tengok di sini, ini adalah sandiwara ilahi. Walaupun dia ni belum habis berkata-kata, belum habis menyampaikan apa yang dia nak disampaikan. Bila Allah kata, stop, stop. Pasal ini dia punya drama, bukan kita. Maka habis hadirnya. Okay, jadi kita dah lihat tadi bagaimana mata putih tinggal, kan? Bila roh tu masuk mencelah di antara dua mata itu, maka roh itu akan masuk ke dalam otak kita. Itu yang Allah berfirman, mereka takut hari yang padanya berbalik hati dan pandangan. Mata kita berbalik dan hati kita berbalik kerana roh itu masuk dari kerongkong menerusi saluran di antara dua mata itu, maka roh kita masuk ke dalam akal kita dan dari situ terkeluar. Dan kita tengok ini, tengok dahi dia. Tengok dahi dia. Nampak dahi dia dah bercahaya. Itu pintu ketiga lah. Tingkap air. Di situ keluarnya roh. Kalau dia nak tutup pun tak boleh. Kan? Dia mempelik apa cahaya ni. Di situlah keluarnya roh kita semasa kita sakaratul maut. Tengok dahi dia dah bercahaya dah. Asap kan.
Okay. Jadi itu roh keluar, dia masuk ke rongga kita, masuk di saluran di antara dua mata itu, masuk ke dalam mindah kita, bahkan keluar di dahi kita. Seperti itu. Keluar. Keluar. Dan dari situ ditolak oleh gelombang nyawa kita, sakratul maut, menolak dari dahi itu, daripada dahi kita tu, dia menolak pergi ke pintu alam barzakh. Pintu alam barzakh. Jadi bila roh ini keluar, ya, maka roh ini akan ditolak oleh sakratul maut kita. Di gambar ni ditolak, daripada dahi ditolak, pergi ke pintu alam barzakh. Kita tengok di sini. Ini dia tengah bersyarah kat masjid. Tengok dahi dia. Mula-mula tak ada apa-apa, belakang berkerumut. Mula-mula tu ada start. Nampak? Dahi dia. Dia dah rasa, nanti dia rasa mata dia ternaik, habis. Tengok. Mata dia ternaik, habis. Tengok lagi sekali. Tengah bersyarah. Mula-mula tak ada apa-apa, dah start. Dah start. Makin terbuka makin. Mata dia ternaik. Tengok mata dia ternaik tak? Mata dia tarik tak? Bulu kening dia pun naik, mata ternaik. Habis. Okay. Lepas itu kita punya Jawa ditolak, pergi ke alam barzakh, pintu alam barzakh, ditolak oleh gelombang nyawa. Bila roh kita sampai ke pintu alam barzakh, kita akan dengar sesuatu di halqum kita. Aktiviti di halqum kita. Kita akan dengar sesuatu. Ini yang you dengar bapa. Ini yang kita boleh tengok ni. Tengok dekat halqum dia tu. Ada tak pergolakan. Ada bunyi ger. Ada bunyi ger. Itu tanda hati kita dikeluarkan dari jasad kita untuk mengikut roh kita, bersatu dengan roh kita di pintu alam barzakh. Ini yang ada firman hadis Rasulullah. Sesungguhnya Allah telah menerima taubat seorang tu hamba selagi dia tidak mengalami gargarah. Gargarah tu sejenis bunyi dari kerongkongnya. Sejenis bunyi dari kerongkongnya, gargarah. Ini bunyi ger. Bila bunyi ger tu mana minda dah terkeluar. Hati atau minda sudah keluar, dikeluarkan mengikut untuk bersatu dengan roh di depan pintu alam barzakh. Bila hati atau minda dikeluarkan, bila bunyi ger ni, gargarah ni, ger ni terkeluar, maka yang tinggal jasad dengan nyawa. Minda dengan roh sudah keluar. Lepas minda dengan roh sudah keluar, maka pernafasan berhenti. Sekejap lagi kamu lihat nyawa ditarik dari atas, kau kepala dia ternaik, atau tarik dari bawah nyawa itu, kau kaki dia turun. Tapi kamu mesti fahamkan, nyawa itu ditarik selepas minda dengan roh sudah keluar, jiwa sudah keluar. Orang yang sakratul maut tidak akan rasa sakit. Ini yang selalu orang
berbohong mengenai sakaratul itu sakit. Bohong. Rasulullah berkata, wah susahnya sakaratul maut ni. Baginda belum sakarat lagi. Masih ambil air, cuci muka, cuci tangan. Belum lagi. Bila kita dah sakaratul maut, kita tak boleh cakap lagi. Kita punya jiwa sudah keluar. Iaitu roh dengan minda kita dah terkeluar. Yang tinggal jasad dengan nyawa. Tidak boleh rasa. Pasal roh sudah keluar. Dan minda pun dah terkeluar. Tak boleh rasa. Jadi sakaratul maut tidak sakit. Orang macam melukiskan Allah ni asyik nak siksa, lain tak ada siksa. Orang nak mati pun kasih siksa. Mana ada? Orang sakaratul maut, jiwa dia dah keluar dah. Yang tinggal jasad sama nyawa. Bila nyawa tu ditarik, jiwa dah tak ada. Bila jiwa dah tak ada, kita tak berasa. Jadi tidak betul kalau orang sakaratul maut ada sakit. Tapi bila apa keluar dulu roh, keluar di mana mata ketiga? Sini. Third eyes keluar. Lepas itu bila dengar gar-gara tu, maka terkeluarlah minda kita atau hati kita menyunsung kita punya roh dia pintu alam barzakh bersatu balik menjadi jiwa di situ menunggu di pintu alam barzakh. Lepas tu pernafasan berhenti. Tengok dahi dia tu. Suara dia. Ini tengah nazak orang mengajukan dia lah. Tengok dia pergi dahi. Nampak dia putih. Nampak dahi dia. Dah terkeluar jiwa dia. Ini tengah berjalan. Jiwanya, mana mindanya sudah keluar. Menyusuli dia punya roh di pintu alam barzakh. Di hadapan mereka ada alam barzakh yang mereka tinggal tetap padanya hingga hari kebangkitan. Dia keluar, tak boleh masuk lagi. Maka pernafasan berhenti. Di sini kita tengok kalau ada mesin mula-mula bergegar kan, lepas tu sering habis. Bila dia straight line habislah. Berarti pernafasan berhenti. Bila pernafasan berhenti, nyawa ditarik. Nyawa ditarik sama ada dari atas atau daripada bawah. Katakanlah malaikat maut yang diserahi untuk mencabut nyawamu akan mematikan kamu. Yang tinggal jasad, inilah jasad tinggal. Maka jasad inilah kita beri baju yang kita pakai. Dimandikan, dikafankan dan ditanam. Jadi ringkasannya, kita dari alam mazali turun, kita masuk ke badan jasad bayi ini yang lelaki atau perempuan, dan kita ini roh kita dari alam mazali turun masuk ke bayi ini dan mulai berlakon mengikut pakaian yang diberi. Ini kostum. Dan bila kostum ini sudah buruk, pakaian dah buruk, maka kita keluar. Kita mati. Tinggalkan baju kita yang buruk itu. Sedang di hadapan mereka ada alam barzakh. Kita masuk ke alam barzakh. Dan ini yang saya nak kata, demi sesungguhnya telah putuslah perhubungan antara kamu. Mana apa juga suami isteri apa semua, mati itu putuslah. Dan lenyaplah daripada kamu apa yang dahulu kamu anggap dan sifatkan. Mana apa yang kita ingat, kita fikirkan dan semua, baru kita sedar semua adalah sandiwara ilahi.
Dan apa yang perhubungan kita dengan dunia terputus. Termasuk memory pun tertinggal. Jadi memory ini kita dapat tahu orang yang dapat organ daripada orang yang mati. Seperti hati orang yang mati itu digantikan dengan hati pesakit. Hati dia dah rosak, digantikan hati yang mati. Dan didapati pesakit yang terima hati ni dah pulih, hidup dia berubah. Dulu tak suka pakai baju warna-warni, suka sekarang. Dulu tak suka makan fast food, McDonald itu sekarang suka. Dan bila dikaji, rupanya yang si mati ni memang suka baju warna-warni, suka makan fast food. Jadi kita tahu memory itu melekat kepada hati si mati itu. Dan kita tengok kadang kita ada baca kucing ini, bila tuan dia mati, dia akan tiap-tiap hari pergi pada kubur tu, atau baring kat kubur tu. Satu hari, tiap-tiap hari ada. Tuan dia dah ditanam di bawah. Apa yang buat dia ke sana? Memory. Memory si mati itu ada di situ. Memory itu adalah satu ciptaan sendiri. Dia tertinggal semasa kita meninggal dunia, tidak mengikut kita ke alam barzakh. Memory ni, saya satu kali hantar kawan balik ke rumah dia. Saya dia hantar masuk kuasa dia, selalu rasa sedih. Jadi satu hari saya tanya, kenapa setiap kali aku hantar kau dekat sini, aku rasa sedih? Dia kata, Haji, tempat saya dulu ni adalah kampung kusta, leprosi. Di mana orang-orang yang sakit kusta ditaruh di sini dan dibiarkan mati. Dan jarang ada orang datang tengok mereka. Jadi hidup mereka kesedihan sampai mati. Itu pasal Haji dapat rasa boleh masuk tempat sini, rasa sedih, rasa sunyi, sedih dan sebagainya. Jadi memory ini tertinggal, tidak ikut. Kadang-kadang memory kita tengok anak kita yang baru meninggal dunia, kita tengok baju dia, wah, kita menangis. Bantal dia tidur, kita menangis. Memory itu ada. Jadi memory ini, itu dah putuslah hubungan antara kamu. Mana kita masuk alam barzakh, memory itu tidak ikut sama sekali. Jadi itu saya nak rumuskan sikit dan saya balik kepada Bayu.